Kalau korang ada jersey yang sponsor dia rosak, macam dekat belakang ni, korang jangan buang ataupun jangan jadikan dia kain buruk. So benda ni boleh repair. Untuk jersey home 2010-2011 ni, sponsor Samsung dia dah rosak, kau tengok. So kita boleh perbaiki lah. Ini jersey masa kalau Ancelotti jadi manager Chelsea setahun sebelum kita menang first Champions League. Kalau yang ni jersey third 2008-2009 ni pun sponsor dia dah teruk. Ini jersey third kit 2008-2009 yang kita menang FA Cup final tahun 2009 di bawah kendalian Gus Hiddink. Okay, kalau korang ada jersey macam ni, jangan buang, jangan jadikan dia kain buruk. So korang boleh dapatkan sponsor ni daripada kawan aku Adam Iqbal Legak, yang aku beli daripada dia. Very recommended. So korang akan dapat seperti ni. Okay, nak tengok macam mana aku buat heat press? Jom. Perkara pertama yang korang perlu buat ialah cabutlah sponsor yang dah rosak ni. Yang aku dah siap susun untuk jersey home 2010-2011 ni, korang boleh nampak. So kita akan mulakan proses heat press lah. So heat press untuk temperature 150 degree C selama lebih kurang 20 saat lah. Okay, ni pula untuk jersey third 2008-2009 tadi yang aku dah susun sponsor Samsung warna biru ni. Okay, kita tunggu hasilnya selepas ni. Kita tunggu dia sejuk dan kita akan peel off. Okay, untuk yang home ni dah sejuk, so kita boleh peel off lah satu-satu. Okay, inilah hasilnya selepas kita heat press sponsor baru menggantikan yang rosak sebelum ni. Okay, korang boleh tengok close up. Okay, ini untuk jersey home 2010-2011 sponsor Samsung dia. Pula untuk jersey third 2008-2009. Okay, terima kasih menonton. So kalau korang nak order sponsor yang baru untuk gantikan sponsor korang yang rosak tu, korang boleh contact reproprints ataupun dia punya owner dia, Adam Iqbal Legak, sahabat aku. Korang boleh cari dekat Facebook ataupun dekat Instagram reproprints ataupun Adam Iqbal Legak. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih menonton konten aku kali ini.